Your name is like Jewish, your face is Jewish and you can speak Hebrew Bismillah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua? Nama saya Muhammad Haikal Luqman bin Zulkifli Ataupun biasa disebut sebagai Haikal Zulkifli Saya bekerja dengan Cinta Gaza Malaysia sebagai pegawai komunikasi strategik Dah hampir 3 tahun 4 bulan Sebelum ni saya berada di dalam industri kejuruteraan Tapi saya lompat masuk ke dalam dunia kemanusiaan Dan saya salah seorang aktivis global smooth flotilla baik berkenaan dengan aa, mungkin ada story yang kita nak kongsikan. Saya nak kongsikan bahawa saya aa, boleh memahami dan juga bercakap secara asasnya dalam bahasa Ibrani ataupun kita sebut sebagai bahasa Hebrew. Dan bahasa Hebrew ataupun bahasa Ibrani ni dia adalah bahasa campuran di antara bahasa Eropah dan bahasa Yahudi. Kita kena faham bahawa bahasa yang dipertuturkan oleh aa, orang Yahudi yang pada ketika ini adalah bukan bahasa asal mereka. Skerana kenalah apa selepas aa, kita petik sikit daripada sejarah sikit. Kerana, kerana selepas aa, kewafatan Nabi Sulaiman alaihi salam, Bani Israel telah aa, dijajah, mereka telah bertempiaran lari ke negara-negara Eropah, ke kerajaan-kerajaan lain dan mereka telah bercampur selama beribu-ribu tahun. Jadi genetik Bani Israel tu sebenarnya telah hilang dalam kalangan mereka dan hari ini mereka sebenarnya adalah campuran-campuran darah-darah Yahudi yang sedikit yang tidak secara majoritinya. Dan bila kita bercakap tentang bahasa Hebrew ni dia ada juga bahasa bercakap bahasa Arab. Bahasa Arab dia ada bahasa Ami ataupun Fusha. Macam Fusha ni bahasa bakulah ataupun Ami ni bahasa yang bahasa orang kampung cakap, bahasa orang kampung. Dan kebanyakan dia tertutupkan di di Israel ni 60% mereka boleh berbahasa Hebrew dalam kurungan Yiddish. Maksud Yiddish ni adalah bahasa campuran Poland, German, Ibrani. Dan ada juga yang boleh berbahasa dengan bahasa kitab which is bahasa kitab ni bahasa bakulah dan inilah yang menarik bila kita bila kita belajar dan kita memahami apa mereka katakan uh, sebelum misi, saya dinasihatkan untuk tidak uh, menggembar-gemburkan uh, yang saya boleh berbahasa Hebrew kerana boleh merisikokan diri saya sendiri dan juga sebenarnya uh, untuk kita dengar dan kita faham apa yang mereka akan katakan kepada kita lah sepanjang dalam misi ini. Itu adalah tugasan yang diberikan oleh Tuan Adi kepada saya. So saya terima dan sangat berbesar hati. So sepanjang daripada perjalanan ketika mana kita intercept teruslah kan. Sepanjang di atas kapal kita tak berhubung dengan mana-mana orang Yahudi lah. Tetapi bila kita dah di-intercept sejak malam awal pagi pertama kita di-intercept tu kita dah mendengar banyak perkataan-perkataan yang tidak elok. Dan waktu tu juga kita secara umumnya kita kita mendengar dan kita cuba memahami. Tapi bila kita sampai dekat port dan bila dia nampak saya memegang pasport Malaysia dan bila dia tanya dia dia akan sentiasa tanya where are you from sebab muka tu nampak muka yang bila dia tengok orang Malaysia dia seolah-olah dia akan tanya, dia memang akan tanya sebab dia tak akan tanya oh, kau daripada orang lain daripada mana, daripada Austria ke dia tak akan tanya. Dia nampak ni, oh ni macam orang Malaysia. Dan, tapi aku nak confirm aku tanya lagi. Where are you from? Cakap uh, oh, I'm from Malaysia. Malaysia? Ah, uh, uh, muka dia akan jadi macam meh macam tu kan. So kita boleh kita bila je buat muka meh ataupun muka macam annoyed, so kita lagi seronok. Oh kita kat oh, best juga dapat annoy kan uh, rejim haram penjajah ni. So maksudnya ada benda yang dia rasa macam kita ni macam kuman ataupun parasit lah dalam negara dia. So bila sepanjang kita di deport uh, Kita nak deport, kita nak dihantar ke penjara Kita diiring uh, oleh askar Ataupun polis uh, Rejim haram ni Setiap orang ada polis dia uh, Dia ada polis dia Dan mana-mana polis yang jaga orang Malaysia Mana-mana polis yang jaga orang Malaysia ni Dia akan uh, Cuba untuk korek rahsia daripada kita Dan uh, mana yang dia tak dapat korek Dia nampak macam senyap tu Dia akan cuba intimidate Macam intimidate ni Dia akan macam Dia gelak-gelak Dia akan Aa, borak gosip, -gosip macam gosip-gosip dengan kawan-kawan kat -kawan depan dia kala-kala tunjuk-tunjuk kat kita seolah-olah macam kita ni kita pun buat tak tahu aa, tapi banyak perkataan sepanjang daripada aa, polis Israel yang iring saya ni perkataan pertama yang saya dengar adalah yang yang saya sebutkan sebelum ni lah yang saya pernah kongsikan iaitu Malaysia Khalef. Khalaf Khalef Khalaf ni adalah Malaysia Anjing uh, pertama sekali saya dengar saya terus cakap diri saya, ter, saya, terlepas cakap saya tanya why do you say Malaysia is a dog tu saya senyap Di senyap tu dia senyap, muka dia berubah. Yang ni saya tak cerita kat orang mana. Maksudnya saya respon kepada dia. Waktu itulah kantoi. Sebenarnya saya boleh berbahasa Hebrew. Do you, do you learn Hebrew? Saya pun masih cakap, no, no, no. Oh no, you know, you know Hebrew right? You know Hebrew. No, no. Saya pun cakap macam tu kan. Saya pun berbata, tahu. Dia pun macam cuba nak push saya. Saya kata tak apa. So dia pun iring. Bila dia nak nak cakap, dia nak mumpat tu, dia dah mula jauh dah. Dia nak mula jauh. Sebelum kami nak masuk ke dalam bas. So sebelum nak masuk ke dalam bas macam Black Maria Nak dihantar ke penjara uh, atau tempat tahanan custody uh, Waktu tu di, bila diikat mata, bila diikat tangan kat belakang Waktu tu lah uh, dia, dia, dia ada cakap perkataan yang dia ada sebut uh, Malaysia, uh, Diulang lah Malaysia Khalaf Dan diulang lagi contohnya um, Herzog ni adalah satu perkataan ataupun konotasi yang sangat negatif dalam bahasa Brunei. ni Ha, kalau kita, ha, saya tak boleh nak sebut lah, tapi maksudnya kita ada konotasi-konotasi makian negatif yang dalam bahasa kita pun ada di dalam bahasa-bahasa lain termasuk bahasa Hebrew. Tak larilah. Jadi bila dia bercakap tu kita faham, oh dia macam dia sebut nama Anwar, maksud dia tahu pemimpin kita. Ha, dan kebetulan waktu tu, saya, saya memang tak ada baju yang a, kosong. Baju Saya memang bawa lima helai baju Global Sumut Flotilla, baju Sumut Nusantara, semua dia buang. Yang tinggal hanyalah baju a, bahasa, a, apa, bahasa Melayu, bahasa Kebangsaan. Baju KBS itu dengan ada logo Malaysia dan sebagainya. Jadi saya uh, saya kata, dia kata dia tak nak saya pakai baju ni. Lepas tu saya kata, so kulit siapa yang saya nak pakai? Nak saya sejuk ke dia kata? So kalau uh, betul, -betul dia kata, okey kalau macam tu tak payah pakai lah baju ni. Itu dia baju pilihan. Tapi memang baju tu memang baju ajalah lambang Malaysia dan daripada jauh pun orang nampak oh ni Malaysia Malaysia. So memang dia dah target dah awal sebelum saya masuk tu. Uh, jadi bila dalam bas Uh, sebelum uh, dikenakan sebagai dia dipijak tangan dan sebagainya masuk dia dah pijak tangan sampai ke, ke penjara ada satu ayat yang saya rasa ayat ni sangat uh, mem, sangat membuktikan bahawa kenapa rejim haram ni dia sangat membenci orang yang bukan selain daripada orang Yahudi kerana ayat ni uh, di, di, dekat penjara lelaki dia dia, dia ada, dia ada tulis dekat depan, tahan, uh, depan, depan, depan tahanan dan dalam kemah tempat kita orang tukar baju pun ada juga ayat tu Ayat yang sama Ayat David 17 dalam kitab Turat uh, Bukan dalam kitab Turat Maksud dalam kitab yang mereka baca lah Dalam kitab Talmud yang mereka baca Ayat David 17 ni uh, Bila kita telusuri Dia adalah ayat yang menggambarkan bahawa uh, Pada zaman David Yang kita faham sebagai Nabi Daud AS David telah membina satu uh, satu uh, kubu yang kukuh untuk memenjarakan orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Jadi dipercaya bahawa dengan memasukkan orang-orang yang menentang Israel di dalam penjara adalah sama dengan satu kerja Tuhan yang sangat mulia. Setiap ayat semuanya mula baca. Ayat apa ayat ni diletakkan? So ayat tu sebagai peringatan kepada mereka bahawa kau masuk penjara ni kau kena ingat, kau musuh Tuhan Israel. Aa, so memang pegangan itu adalah pegangan yang berakar umbi di dalam aa, sistem masyarakat aa, Zionis pada hari ini di Israel. Sangat-sangat sangat-sangat dekat dan rapatlah dengan ayat tu. Jadi bila kita baca ayat tu saya bila dalam kemah saya tertanya pula kita curious kita tanya oh so this is uh, your verse uh, from uh, Talmud David uh, David uh, 17 lepas tu dia kata uh, do you do you understand hebrew oh no lepas tu dia korek apa tak saya cakap oh lepas tu saya cakaplah oh this is about David uh, Bestian apa semua oh so do you understand hebrew ah, lagi sekali waktu tu bila dia tahu saya berbual bahasa hebrew tu memang saya uh, yang ni saya tak ceritakan Bila saya dibawa ke penjara tu Memang banyak-banyak banyak physical contact yang dibuat Physical contact yang sangat kuat Kaki tendang ke bahagian belakang Tangan tepuk ke belakang ke bahagian dada Tapi Alhamdulillah dia tak menyebabkan kesakitan yang sangat teruk lah Tak menyebabkan ada kesan dan sebagainya Tapi Alhamdulillah saya bersyukur pada Allah Cumanya physical contact tu disebabkan adalah Satu, saya orang Malaysia Kedua, saya boleh berbahasa Hebrew dan itu adalah risiko pada mereka sebab tu segala uh, bisik-bisik, borak-borak, mereka tak akan cakap depan saya. Mereka akan cakap jauh saya nampak. Mereka akan berbual jauh, Mereka akan cakap sama ada ataupun berbisik lah. Jadi, uh, saya merasakan itu adalah satu inspirasi. Satu benda yang uh, sangat motivate saya untuk kata untuk kita terus lawan dan untuk kita uh, faham, kita belajar orang cakap kenapa belajar bahasa musuh tak boleh nak communicate pun dekat Malaysia tapi pada saya bahasa tu sangat advantage sangat tapi advantage untuk kita lagi-lagi uh, bila kita nak melawan musuh yang nyata memang ada di depan mata kita uh, Kita kena memahami bahasa Dan saya mengambil konsep bahawa Israel ketika mana mereka memasuki Dan mengambil tanah-tanah daripada orang Palestin pada tahun 1947 Mereka juga terpaksa untuk belajar bahasa Arab Terpaksa dan menjadi orang Arab uh, Dan menjadi orang Arab itu adalah cara-cara mereka dan saya rasa cara-cara di mana kuasa kolonial pun untuk cuba menjajah di mana-mana tempat. Mereka akan menggambarkan potret diri mereka sebagai orang tempatan, belajar bahasa dan sebagainya. Dan uh, saya rasa selepas uh, beberapa ketika di dalam penjara uh, saya bersama dengan saya bersama dengan Haikal Abdullah. Uh, kami memang Haikal ni memang tak berpisah ada <laughs> uh, di penjara. Jadi kita berada di dalam penjara, kita banyak berbincang dan berbual. Dan bila kita ada juga bercakap dengan orang ramai Yahudi uh, ada seorang polis wanita datang dekat penjara dan dia tanya, uh, do you understand Hebrew? Dia cuba tanya dengan keadaan yang baik. Saya kata Yes, slightly. Saya kata macam tu kan. So, kalau macam tu, dia kata, apa, so dia bercakap dalam bahasa Hebrew lah. Dia kata, cuba contoh, do you like uh, Israel? Saya kata, no. This is not Israel. This is Palestine. There is no Israel. Oh, dia dah marah dah. Uh, dia, memang cakap dalam bahasa Hebrew. Lepas tu, bila ditanya balik, uh, sebagai contoh, uh, do you want to leave Israel? Because you look like, you look, you look like, apa, you look like uh, Jewish. And your name, Haikal, dia sebut uh, Hayekel uh, Hayekel tu maksudnya memang merujuk kepada satu kuil Dia dalam bahasa Ibrani So you uh, your name is like Jewish And your face is like Jewish So you can stay and marry with our ni Dalam bahasa Ibrulah. lah saya pun, saya pun kelak Married? Uh, I'm, uh, saya kata saya dah, saya, saya dah kahwin Saya dah, saya dah kahwin saya ada seorang anak Tak apa Kami, uh, Maksudnya seolah-olah macam dia, mungkin nak bergurau ke apa Tak apa you stay in Israel And I will, I will give you one Jewish girl You will marry with her and you will be Jewish and Zionist. Dia kata macam tu kan. So dia memang menarik, sangat-sangat menarik bila bila macam tu. Saya rasa macam kenapa dia tawarkan kepada aku ni? Muka aku macam orang Yahudi kan? Sebab memang masa tu tak bercukur, tak memang macam agak berjambang sikit lah. Tapi benda-benda macam tu saya kata itu adalah satu intimidasi psikologi yang mana dia cuba untuk lagi korek rahsia daripada kita sebab kita faham bahasa mereka dan tak sepatutnya lah saya, saya bongkarkan benda tu kan tapi bila dia dalam penjara tu dengan keadaan kelelahan kita Uh, kita kurang air, kurang makan Dengan rasa kita dah sebelum daripada intercept tu 3 hari Kita dah tak makan dah sebab nak jaga perut, jaga badan dan sebagainya Jadi kita dah tak boleh nak fikir Tapi apa yang kita boleh fikir pada waktu tu adalah Untuk tidak uh, beyond the boundaries Daripada apa yang sepatutnya lah Jadi Alhamdulillah Selepas habis dan sebagainya Last check before masuk bus uh, Ada seorang uh, polis israel lah Badan besar Badan besar memang diorang ni jenis kepala-kepala botak yang jenis pakai lemping kat atas macam buat kata ni kan pakai macam pakai topi, topi dia. Topi dia nama ziot. Uh, so ziot ni melambangkan uh, apa? Melambangkan uh, agama Yahudi tu telah wujud 3000 tahun yang lepas, lebih lama daripada Islam. So dia pakai tu sebagai bukti Pembuktian lah kepada agama mereka, agama Judaism untuk. So bila dia kita uh, bila last kali tu dia kata uh, bila dia masuk tu you can uh, you can learn all he, you, you can learn Hebrews all you like. Maksudnya kau boleh belajar Hebrews kau nak, kau stay dekat sini. Ah uh, kau jangan balik. Aku bagi kau satu ni, kau stay je. Ah uh, dan kau bantu kami untuk kita memastikan keselamatan semua orang Yahudi. Sebab aku bukan orang Yahudi kan. Aku orang Nusantara. Maksudnya, I'm, I'm Malay. No no, you are Jewish. Your name is like Jewish, your face is Jewish and you can speak Hebrew. So saya pun macam, okey, tak apalah. Dia dia tak apa-apa. Apa. Ini adalah satu intimidasi dia saya kata tak apa. I want to go home. My home is at Malaysia dan saya So dia pun macam fresh. Benda yang sama juga dibawa disebabkan dia fresh. Dia orang lain saya nampak sebelum uh, selepas uh, yang sebelum saya tu dibawa dengan cara elok lah sebab kita dah nak deport dah pun kita tak leh nak buat apa-apa. Saya dibawa dengan cara ditarik daripada dalam bilik tarik keluar. Kalau ada polis lipat tangan kepak macam ni untuk dibawa ke masuk ke dalam bas. Seolah-olah macam saya ni infuriating dia lah Macam eh kau ni not lah sangat kan ha, Jadi dia sepanjang dari selepas tu Dia tak pernah cakap dengan dalam bahasa Hebrew dengan saya Dia cakap bahasa Inggeris ha, Masuk bahasa Inggeris Dan orang yang di dalam bahasa tu pun Bila dia nak cakap bahasa Hebrew Dia akan ke depan nak lah. masuk Dia tidak aware dah Dia akan tunjukkan saya So orang ni faham So kita akan ke depan untuk cakap So kita rasa ya yeah, Itu satu benda yang Saya tak kongsi lagi di tempat lain lah Itu adalah salah satu cerita yang Uh, menarik untuk dikongsikan Dia mungkin tak ada emosi, uh, mungkin tak sedih tapi cerita tu bagi saya adalah kita kena lebih kehadapan daripada mereka dan kita kena lebih, kita kena memastikan bahawa perjuangan kita ni berstrategik dan ada fokus di syarikat.